Kemudian kita pelajari lagi tentang perkara yang dapat membatalkan ibadah puasa ya. Yang pertama, makan dan minum dengan sengaja. Ini semua sudah sedia maklum. Makan dan minum dengan sengaja pasti membatalkan puasa kecuali terlupa. Terlupa ataupun orang jahil, umpamanya seorang yang mu'allaf yang baru masuk Islam, tiba-tiba hari pertama Ramadan dia makan sebab dalam keadaan tak tahu, itu dimaafkan kata ulama. Ataupun orang yang Islam, memang dah Islam asalnya, cuma terlupa sebab kebiasaannya setiap pagi dia akan sarapan, makan minum. Tiba-tiba pagi itu satu Ramadan dia datang ke dapur, dia makan dalam keadaan tidak sengaja. Maka ini kata ulama tidak membatalkan puasa. Yang membatalkan puasa, makan dan minum dengan sengaja. Yang kedua, memasukkan sesuatu ke dalam rongga badan dengan sengaja sekalipun sedikit, ya. Setengah daripadanya seperti menelan kahak setelah ia keluar sampai had lahir, iaitu had lahir tu maknanya makhraj ha, ya. Ha atas langit-langit kita tu, dan seperti najis tahi sembelit yang telah tertonjol keluar kemudian masuk balik, itu pun batal. Ataupun seperti cacing ya, yang keluar daripada dubur seorang yang berpuasa, kemudian cacing itu pun masuk balik, pun batal puasa. Tetapi kata ulama, menelan air liur sendiri yang suci daripada benda-benda lain seperti sisa makanan, maka tidaklah batal puasanya ya. Ini air liur yang bersih sahaja. Sebaliknya, jika dikeluarkan air liur itu kena pada bibirnya atau bercampur dengan benda yang lain seperti makanan yang ada di celah-celah gigi, tiba-tiba ditelannya, maka batallah puasanya. Demikian juga tiada batal puasa jika termasuk air kumur-kumur atau air sedut ke hidung yang tidak melampau-lampau, ya, maka tidaklah batal puasa, ya. Tidak melampau-lampau lah, sikit sahaja tanpa sengaja, ya. Seterusnya yang ketiga, muntah dengan sengaja. Muntah dengan sengaja sekira-kira keluar sesuatu dari dalam perutnya sampai ke had lahir. Lahir ni kawasan mulut kita tu lah, had lahir tu, maka batallah puasanya, muntah dengan sengaja. Adapun muntah yang tak sengaja, tak dapat dikontrol, kemudian termuntah, maka itu tidak membatalkan puasa. Seterusnya yang keempat, gila. Gila sekalipun satu lahzah, ya, satu lahzah sebentar pun dalam keadaan dia berpuasa, maka akan dapat membatalkan puasa. Kemudian yang kelima, bersetubuh di siang hari. Ini semua sudah sedia maklum, tambahan lagi. Bahkan orang yang bersetubuh di siang hari ini akan dikenakan denda, ya, kifarah, ya. Seterusnya, berbuka sebelum sampai waktunya. Berbuka puasa sebelum sampai waktunya pun dapat membatalkan puasa. Contohlah, masuk waktu maghrib pukul 6.15 contoh, ya. Tiba-tiba pukul 6:10 dia dah berbuka puasa sedangkan belum masuk waktunya. Kemudian yang keberapa? 7, ya. Yang ketujuh, mengeluarkan air mani dengan sengaja. Mengeluarkan air mani dengan sengaja maka batal puasa. Mengeluarkan air mani dengan sengaja batal puasa. Adapun andai kata terkeluar air maninya dengan sebab mimpi, tidaklah batal puasanya. Ataupun dia merenung atau menilik seorang wanita atau perempuan hingga keluar maninya, ya,
tidaklah membatalkan puasa. Adapun keluar air mazi, ya, pun tidak membatalkan puasa. Air mazi, ya, bukan air mazi ini dia keluar bukan sebab disengajakan, tetapi seperti naik syahwatnya ketika memikirkan, merenung, menilik wanita, ya, maka keluar mazinya, pun tidak membatalkan puasa. Hanya perbuatan mengeluarkan air mani dengan sengaja sahaja yang dapat membatalkan puasa. Kemudian yang ke-8, datang darah haid, ya, bagi wanita, ya, maka batallah puasanya walaupun darah haid itu sedikit sahaja pun batal puasanya. Yang ke-9, ya, ke-9, datang darah nifas dan wiladah. Dia lebih kurang haid jugalah. Darah nifas dan darah haid lain, darah nifas lain, tapi maknanya kedua-dua ni kalau ia datang maka batal puasa. Darah nifas sekalipun selepas gugur seketul daging atau sebuku darah, kerana darah nifas itu sebahagian dari darah haid juga yang telah berkumpul dalam rahim, maka batal puasa. Kemudian yang terakhir, ya. Yang terakhir murtad ataupun keluar daripada agama Islam, maka batal puasanya. Inilah perkara-perkara yang membatalkan ibadah puasa. Ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 perkara yang dapat membatalkan puasa Ramadan kita.